Di sini, kita ada set lengkap untuk kipas yang selalunya digunakan pada chiller, freezer, cold storage dan peti-peti penunjukan yang menggunakan kipas ni. Kipas ni ada 4 wayar yang korang boleh sambungkan. Ukuran kipas ni kira-kira dalam 34 cm. Jadi, sebelum korang nak membeli, pastikan korang ukur dahulu ukuran kipas. Fungsi kipas ni untuk mengeluarkan haba dan melindungi motor kompresor daripada terlalu panas dan menyebabkan kompresor mudah rosak. Kalau korang beli kipas ni, akan dapat set lengkap dengan motor kipas, bilah kipas dan cover penutup besi. Kalau korang ada masalah motor kipas jam dan tidak boleh hidup, korang boleh tukar dengan kipas yang baru. Jadi, kalau korang rasa korang berminat dengan produk ni, korang boleh dapatkannya di kedai kami dengan harga yang berpatutan.